Desgraciadamente para ti. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Not cool. Not cool. KO. Round 3. Fight. Not cool. Round 4. Fight. Not cool. Not cool. KO. Final round. Fight. Not cool. Not cool. KO. You win. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. Not cool. KO. Round 2. Fight. Not cool. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Shit!
not cool. Like ya!